DAP bungkus kau-kau. DAP kalah di semua 8 kerusinya, hilang semua kubunya. Likas, Luyang, Kapayan, Seri Tanjung, Elopura, Tanjung Papat, Tanjung Aru dan Kemabung. Ini menunjukkan perubahan mood pengundi Sabah. Tolak parti Cina. DAP kalah teruk dengan sentimen parti luar takkan faham jiwa Sabah. Ataupun, kalau tak faham tanah kami, jangan datang nak wakil kami. Apatah lagi parti Cina Semenanjung. Sabahan bukan anti-DAP semata-mata, tapi mereka memang dah lama tidak percaya yang parti pusat boleh faham jiwa negeri. Come on lah, Sabah ni lain kot. Politiknya bukan macam DPJ, Damansara ataupun Ipoh. Dan tiba-tiba DAP datang dengan memperkenalkan calon-calonnya yang berwajah urban. Professional look, educated. Too bad lah, jauh sangat daripada vibe Sabah. Pemimpin pusat parti DAP Setiausaha Agungnya, Anthony Loke berkata secara rasmi akan mengambil tanggungjawab sepenuhnya atas kekalahan yang memalukan ini di Sabah. DAP Sabah juga memutuskan untuk tidak mahu terlibat dalam kerajaan negeri baru selepas tewas. Keputusan ini bukan sekadar kekalahan individu ataupun calon, tetapi signal perubahan besar terhadap sokongan terhadap parti pusat di Sabah.